Assalamualaikum dan salam hormat. Terus bersama saya Amirah Shasha dalam 15 Minit MMTV edisi 23 Ogos 2024. Kita terus ke berita utama. Dia menjerit meminta tolong selepas terjatuh sebelum senyap tidak lama kemudian. Demikian kata suami kepada wanita warga negara India berusia 48 tahun yang terjatuh dan tertimbus dalam lubang kira-kira 10 meter di Jalan Masjid India Kuala Lumpur akibat kejaran tanah celus. Kejadian berlaku di, di hadapan Melayan Mansion Jalan Masjid India dan dilaporkan kepada pihak bomba pada kira-kira pukul 8.30 pagi tadi. Berdasarkan rakaman kamera lita tertutup CCTV di lokasi kejadian, mendapati wanita berkenaan sedang berjalan sebelum terjelus perampiran sebuah kerusi konkrit dan turut kelihatan seorang lelaki cacat penglihatan hampir terjelus namun sempat menyelamatkan diri. Sementara itu, Timbalan Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Kuala Lumpur, Rozihan Anwar Mamat berkata, pihaknya menggunakan bantuan mesin serta jengkaut Dewan Bandarai Kuala Lumpur, (DBKL) dalam operasi tersebut. Namun setakat jam 6.30 petang ini, mangsa masih tidak dapat ditemukan oleh pihak berkuasa terlibat dalam operasi mencari dan menyelamat SAR. Sultan Perak Sultan Nazrin Shah menyeru umat Islam di negara ini agar tidak memberikan amanah atau menyerahkan tanggungjawab kepada golongan yang terpalit rasuah dan salah guna kuasa. Baginda menyeru umat Islam dengan segala daya dan kekuatan menolak sama sekali golongan yang berimej mungkar, munafik, lemah moral, rendah akhlak serta sebarang pelakuan yang boleh mencemarkan nama baik umat. Sultan Aziz bertitah Islam akan lebih dihormati dan terus dimuliakan jika majoriti umatnya terdiri daripada umat yang memperlihatkan prestasi cemerlang dalam pelbagai bidang. Baginda yang juga pengerusi Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Islam ke Malaysia MKI bertitah keagungan Islam perlu dicerminkan melalui sifat dan watak insaniah umat bukan pada apa yang diwawarkan atau dimegahkan dari kisah kehebatan tokoh-tokoh Islam zaman silam. Baginda bertitah tiada siapa akan dapat yakinkan melalui tindakan tersebut sekiranya apa yang diwawarkan bercanggah dengan sifat serta watak yang menjadi bukti kukuh yang sedang disaksikan oleh dunia pada hari ini. AMNO tidak akan teragak-agak menamatkan kerjasama politik dengan mana-mana parti jika martabat Islam dan perjuangan agenda Melayu cuba jirongkai atau dicairkan. Presiden AMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Syed Amidi berkata, pihaknya akan kekal dengan pendirian yang sama meskipun menjalankan kerjasama politik dengan parti lain. Menurutnya penyatuan AMNO dengan parti-parti gabungan tersebut menjamin keindukan Islam dan Melayu terpelihara tanpa menyingkirkan hak dan suara kaum-kaum yang lain. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam ucapan dasar sempena pimpinan agung AMNO 2024 di Pusat Dangan Dunia WTC Kuala Lumpur hari ini. Sebanyak 72 daripada 171 usul yang dikemukakan perwakilan AMNO di seluruh bahagian menuntut bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang sedang menjalani hukuman penjara diberikan pengampunan. Perkara itu disampaikan Setiausaha Agung AMNO Datuk Dr Ashraf Wajdi Disuki ketika membentangkan laporan pimpinan Agung AMNO 2024 di Pusat Dagangan Dunia WTC hari ini. Ujarnya, usul berkenaan merupakan antara usul yang tertinggi diterima oleh ibu pejabat selepas kesemua bahagian terlibat bermesyuarat. "Terdahulu Ashraf turut memaklumkan jumlah terkini ahli AMNO adalah sebanyak 3,447,445 orang." dengan pertambahan 46,55 ahli baru. Buat pembaca yang meminati cerita seram, anda boleh dapatkan koleksi kisah seram terbitan Utusan Malaysia dan Kosmo dengan harga berpatutan iaitu RM25 senaskah. Untuk pembelian, anda boleh melayari laman web shop.mediamulia.com.my sekarang. Perusahaan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan mereka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tender, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu layari iklaneka.utusan.com.my Kita kembali lagi. Seramai 52 penduduk sekitar Taman Bunga Raya Jalan Genting Kelang Kem Wadi Ben Setapak Kuala Lumpur yang terlibat dalam kejaran tanah runtuh semalam berpindah keluar dari kediaman mereka. Ketua Polis Daerah Wang Semaju, Asisten Komisioner Mohd Lazim Ismail berkata, Kejadian yang berlaku kira-kira pukul 5.30 petang itu memaksa penghuni di 17 unit rumah teres untuk berpindah. Menurut beliau, kawasan itu didapati berlaku gerakan tanah tetapi tidak serius manakala kawasan kiri dan kanan kawasan mentuhan telah ditutup dengan kanvas. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita di Ibu Pejabat Daerah Dan Wangi Kuala Lumpur hari ini. Menurut beliau, sebuah pusat pemindahan sementara dibuka untuk mangsa terlibat iaitu di Dewan Badminton Taman Bunga Raya. Semalam media melaporkan sebuah rumah di kawasan itu terjejas teruk akibat hujan lebat dan pihak polis telah mengarahkan penduduk untuk mengosongkan rumah masing-masing. Disifatkan keterlaluan dalam keterbukaan mendedahkan hal tidak wajar sebagai seorang ibu, perkongsian video pelakon Zarina Zainuddin bersama anak lelakinya Azal yang bercerita mengenai keadaan, keadaan alat sulit mendapat teguran keras daripada netizen rata-rata menganggap aduan Azal atau nama sebenarnya Muhammad Raizal Azrai Abu Raihan berhubung situasi dilalui ketika bangun pagi sepatutnya tidak disebarkan kepada umum. Dalam video berkenaan, Azal 28 tahun yang juga seorang lelaki autism bercerita kepadanya mengenai keadaan alat sulitnya yang berdiri setiap kali bangun tidur pada waktu pagi. Melalui ruangan komen, rata-rata pengguna media sosial menasihatkan ibu kepada empat putera itu agar berpada-pada dan tidak membuka aib anak syurganya dalam media sosial. Kita ke berita dunia. Seorang pemuda berusia 20 tahun ditahan kerana mencekik kekasihnya di dalam lift selepas berang tidak, tidak diajak untuk merakam foto bersama-sama. Menerusi media tempatan, kejadian itu berlaku di sebuah hotel di Cangkerang, Jakarta Barat pada 11 Jun lalu. Menurut Ketua Polis Cangkareng, Hasoluan Situ Morang, suspek yang dikenali sebagai MB, mencekik mangsa kerana tidak diajak bersuah foto pada majlis graduasi adiknya, selain teruk mendakwa mangsa tidak pernah memuat naik gambarnya di media sosial. Tambahnya lagi, suspek telah ditahan di rumah ibu bapanya di kawasan Ciledug, Tangerang Selatan. Sementara itu, kejadian dirakam kamera televisyen lita tertutup CCTV di lokasi kejadian dan tersebar luas di media sosial mendapat pelbagai reaksi pengguna laman sosial. Seorang penghantar barang mengundang kecaman orang ramai selepas menghina bentuk tubuh seorang mahasiswi dalam kejadian di Palangka Raya, wilayah Kalimantan Tengah baru-baru ini. Menerusi rakaman yang dimuat naik di platform X, orang wanita dilihat mencerit dan meminta menghantar barang terbabit memadam foto rakannya yang dirakam. Gara-gara tertangkap, penghantar barang itu nekat menghina bentuk tubuh mangsa sebelum beredar. Rakaman itu menjadi tular di media sosial dan mendapat lebih 2.2 juta tontonan sehingga mendapat perhatian oleh syarikat Grab Indonesia. Pengarahnya Halim Wijaya berkata pihak Grab Indonesia telah mengambil tindakan tegas terhadap rider berkenaan dan turut bersimpati dengan nasib wanita tersebut. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Merangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. Kita kembali lagi beralih ke berita ekonomi. Pelabuhan Klang disenaraikan sebagai pelabuhan ke-11 paling sibuk global pada 2023. Demikian menurut laporan oleh Lloyd's List. Indukan pelabuhan terbesar di Asia Tenggara yang merangkumi Northport dan Westport itu juga meningkat dua anak tangga berbanding sebelum ini dalam kalangan 100 pelabuhan dunia yang lain. Tahun lalu, pelabuhan Kelang mengendalikan sebanyak 14.06 juta unit bersamaan 20 kaki TEU, meningkat sebanyak 6.3%. Kontena import dan ekspor tempatan meningkat sebanyak 8.4% kepada 6.16 juta TEU pada tahun lalu berbanding 5.68 juta TEU pada tahun 2022. Pelabuhan Kelang meramalkan pertumbuhan sebanyak 5.5% untuk keseluruhan 2024 dengan jangkaan mencapai 14.83 juta TEU, menjadikannya berpotensi untuk memasuki kedudukan 10 teratas pada tahun 2024. WCE Holdings Berhad (WCE) mencatat keuntungan sebelum faedah, cukai, susut nilai dan pelunasan (EBITDA) sebanyak RM18.1 juta ringgit bagi suku pertama tahun kewangan yang berakhir pada 30 Jun 2024. Menurut kenyataan yang dikeluarkan, pertumbuhan EBITDA menunjukkan bahawa prestasi keuntungan kumpulan tersebut kekal kukuh. Hasil pula direkodkan sebanyak 75.6 juta ringgit bagi suku semasa, mewakili penyusutan sebanyak 3.5% berbanding 116 juta ringgit disebabkan pengurangan aktiviti pembinaan apabila dua bahagian projek West Coast Expressway WCE telah disiapkan pada tahun kewangan sebelumnya. Sementara itu, projek WCE yang melibatkan lebuh raya sepanjang 233 km dari Panting, Selangor ke Taiping Perak itu terus mencatat perkembangan yang baik. Berita sukan, pertembungan antara penyandang juara Johor Darul Takzim JDT dengan Selangor FC bagi merebut piala FA esok di Stadium Nasional Bukit Jalil bakal menjanjikan perlawanan yang cukup sengit. Pasukan yang dibarisi ramai pemain bintang JDT dijangka mempunyai kelebihan berbanding Gergasi Merah berdasarkan prestasi semasa dalam saingan Piala FA musim ini. Pemati sukan bola sepak Hasin Zam Uzi berkata, skuad Harimau Selatan beraksi dengan baik dan cukup cemerlang di bahagian serangan untuk mencipta jaringan sementara parisan pertahanan yang kental hanya dibolosi satu gol. Jelasnya prestasi skuad Gergasi Merah juga tidak boleh dipandang remeh malah sangat berbahaya pada situasi set piece atau bola mati dengan penyerangnya Safwan Baharudin menjadi sasaran utama malah telah dibuktikan dengan jaringan hat-trick bagi membawa Selangor ke pentas final. Namun Hazizan berkata JDT pasti akan kekal dengan falsafah pasukan yang diterapkan apabila ingin mendominasi permainan sebaik minit pertama dan cuba mendapatkan gol awal bagi memberikan kelebihan bagi pasukan. Menteri Belia dan Sukan, Hana Hiho Optimis, kontijen negara mampu membawa pulang empat pingat emas yang disasarkan untuk sukan Paralimpik Paris 2024. Anah juga yakin barisan atlet terutamanya mereka yang sudah mempunyai pengalaman beraksi di pentas Paralimpik mampu menampilkan aksi luar biasa di Paris. Malaysia menghantar 30 atlet daripada lapan jenis sukan untuk beraksi pada Sukan Paralimpik Paris 2024 yang dijadualkan bermula 28 Ogos dan berakhir 8 September ini. Kontinjen Paralimpik negara setakat ini telah berjaya mengumpul anak emas di Sukan Paralimpik secara keseluruhan dengan tiga daripadanya daripada di Rio 2016 dan tiga lagi diraih di Tokyo 2020. Sebagai penutup 15 Minit MTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Sabtu 24 Ogos 2024. Jangan lupa dapatkan akibat utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeruh. Sekian saja daripada saya, Amira Syasha. Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu.